Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala man walah. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita akan sambung halaqah kita dan ini halaqah terakhir daripada saya, dan alhamdulillah saya mengucap terima kasih juga kepada tuan-tuan para pendengar yang dikasihi sekalian. Dan alhamdulillah kita dah sampai pada pengakhiran Ramadan. Kalau ginilah malam 27, ya, malam ni malam 27, insya-Allah kita dapat menyambut, ya. Semoga Allah kurniakan kepada kita Lailatul Qadar. Allahumma rzuqna jami'an Lailatul Qadar, amin. Dan sentiasalah kita berdoa, ya, pada malam ini, kalau malam 27 lah, iaitu malam-malam yang ganjil, ya, start daripada orang panggil apa, 21, 23, 25, 27, 29, ya. Jadi kita sentiasalah berdoa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Banyak-banyak kali pun tak apa pada malam hari. Kerana Sayyidina Aisyah telah bertanya kepada Rasulullah, kalau aku bertembung dengan Lailatul Qadar, apakah yang patut aku kata? Rasulullah berkata, katakanlah, ya, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, ya Tuhanku, Engkau Maha Pemaaf, ya, dan Engkau suka kasih akan kemaafan, maka maafkan akan diriku. Kita sebut maaf, kita rasa benda ni biasalah tu, maaf. Hari raya kan kita pergi maaf, nak raya nak mari, ampun-ampun maaf lah, ya, maaf ya. Ketahuilah betapa besarnya nikmat afu ni, ya. Apabila kamu diampun, tercatat di dalam buku catatan amalan, dosa sekian dibuat pada sekian hari selama beberapa minit selama itu, ya, dosanya, perbuatan dosanya banyak ni, berapa tahun dalam neraka, umpamanya lah, kan, misal. Kemudian ada sebelah akhir sekali kolom di mana kalau kita dalam strategic reporting kita, akhir sekali kita sebut apa, tindakan ataupun komen, ya. Ya, kita say action ataupun kita kata situ catatan, notes, ya. So kalau kita beristighfar, ya, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih, ya Allah, ya Tuhanku, aku lakukan dosa pada time tu, astagfirullah, aku mohon ampun daripadamu dan aku bertaubat padamu, tak akan buat lagi dah benda tu. Dan kita tak buat, maka dicatat dekat nota tu, malaikat catat diampun dan dimaafkan. Satu, ya. Tetapi apabila kita mendapat kemaafan, al-afu, satu line tu dipadam oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada dosa, tak ada perasaan, tak ada apa, umpama kita tak pernah lakukan perkara itu. Itu Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pengampun. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tidakkah kita rasa rugi kalau kita tidak dapat perkara ini? Dan kalau kita ada taubatan nasuha dengan afu, segala buku dosa itu semua dipadamkan. Ya, itulah, ya, yang halaqah kita pada hari ini ialah mengenai syukur dan puji-pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam perkara ini pun telah memberitahu Rasulnya untuk mengajar umat-umatnya, ini doa apabila aku menjawab, dan kita yakin akan Allah menjawab, terutamanya pada 2/3 malam bila kita bangun bertahajud, bangun bertadarruk, bangun kita tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengakui segala dosa-dosa kita, mengingatkan segala nikmat yang telah Allah bagi kepada kita, kita sebut alhamdulillah, puji kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Walaka syukr ya Rabb, kan kepada kamu kesyukuran tiada terhingga, terima kasih aku tiada terhingga. Siapakah aku ni? Siapakah aku ni yang Engkau telah bangkitkan supaya aku bangun berdiri, ya, dengan kekuatan, keazaman, dengan tenaga yang kamu yang bagi pada aku. Aku tak ada apa pun, tapi kamu memberi penghormatan, bangkitkan aku untuk aku berdiri menyembahmu, berada di hadapanmu, ya Allah. Engkau bagikan aku keupayaan, kebenaran untuk aku menyebut, aku mengungkap akan
kalimatullah, akan kalam kamu, akan kalimat-kalimatmu dalam Al-Quran. Ya. Engkau telah memberi akan ke aku segala ini, ya Allah, aku ucapkan terima kasih yang tidak terhingga, dan aku ucapkan segala puji itu hanyalah untukmu, kamulah Tuhan yang Esa. So ini yang perlu kita katakan, ini yang perlu kita rasa. Ya, Allah begitu pemurah kepada kita, memberi banyak kerahmatan, anugerah kepada kita, memberi banyak penghormatan. Berapa orangkah dalam dunia ini di antara hamba-hamba Allah yang telah memilih untuk menjadi seorang Muslim, seorang mukmin yang beriman dengan Allah SWT. Kalau kamu melakukan semayangmu, ya, berjemaah, berapa orang daripada dalam masyarakat kita yang datang berjemaah? Berapa orang yang bangun semayang subuh tu? Ya, kadang-kadang terlalu banyak makan sahur itu, tak larat nak pergi subuh dah. Terus tangkap ngantuk, tiba nasi ayam 2-3 bungkus. Ya. Jadi, tapi Allah kepada kamu, wahai Abdullah, wahai Muhammad, Allah bagi perhormatan kepada kamu untuk datang kepada dia. Ya, jadi patut kita memberi syukur kepada Allah SWT. Janganlah kita menjadikan dia sebagai satu halangan, satu bukit yang kita kena daki dulu. Jadilah dia sebagai satu perkara yang kita sentiasa lakukan. Allah SWT dalam hadis Rasulullah SAW telah menyebut, ya, Alhamdulillah talma'u mizan. Maknanya zikir Alhamdulillah, menyebut Alhamdulillah dengan segala kesedaran dan perasaan yang saya sebut tadi, tamla'u mizan, akan memenuhi mizan, memenuhi timbangannya nanti. Maknanya timbangan baik. Wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar tamla'u ma bainas samawati wal ard. Dan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar akan memenuhi apa yang di antara bumi dan langit-langit. Jadi itu halangan kepada kita juga, sebab sentiasanya kita lupa nak bagi, ya. Biasanya kalau kita pergi cucuk gaji minggu depan, ya kan, kemudian kita pergi cucuk tu keluar duit, orang kata oh bagus orang finance ni. Kalau dulu Hasbullah jaga, bagus Hasbullah tabik, Hasbullah jaga payroll kan. Jadi kita terlupa, sepatutnya bila keluar alhamdulillah, saya keluar alhamdulillah dulu. Jangan nak sebut lah. Saya pernah bertemu, saya nak kata kira wali Allah kita tak tahu, ya, tak tahu. Wali Allah kita ni apabila dia menghulur kepada orang, dia bismillah. Dia jual apa? Pen, pisau cukur. Ingatlah pisau cukur, pisau belit satu-satu tu. Yang kecil-kecil dekat depan Pasar Sentul. Dan sekarang masih ada Pasar Sentul. Kadang kalau saya lalu situ, saya teringat Allahyarham dah. Ya. Bila dia orang datang nak beli, pakcik ni berapa, atuk ni berapa, kata tu 50 sen dek, 50 sen nak satu, dia pun ambil bismillah. Orang tu bagi duit alhamdulillah. Bismillah bagi balik. Alhamdulillah. Orang tu berada alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah, bismillah, tak berhenti. Dalam universiti kita ni dia tak perasan, tapi saya dah dengar setiap kali dia sapu Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Banyak-banyak zikir dia telah lakukan. Kita bila kita lakukan alhamdulillah dan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Allah menyebut, ya, di dalam Al-Quran, wa qalilun min ibadiyas syakur, hanya sedikit daripada hamba-Ku ini orang yang bersyukur. 27. Banyaklah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dah nak habis dah puasa, kita masih sihat, kita masih diberi peluang. Kita masih diberi peluang untuk melakukan, menunggu akan tahun depan. Kita tak tahu bila-bila, tetapi maut akan datang, tetapi kita mengharap kepada Allah SWT untuk bertemu lagi. Ramadan dia akan datang. Ramadan akan pergi, janganlah biar dia meninggalkan kita. Ambil Ramadan, bubuh dalam hati kita. Keluarlah kita dengan Ramadan ke bulan Syawal nanti bersama Ramadan yang ada di dalam hati kita. Akhlak-akhlak mulia yang kita kecapi dalam bulan Ramadan ni, simpanlah supaya kita sama-sama berterus dengan akhlak Ramadan sehingga setahun dan kita bertemu kembali umpama seorang kekasih dengan kekasih yang rindui. Selama setahun kita melakukan apa yang Ramadan akan suka, apa Allah akan suka, seperti mana kita lakukan dalam bulan Ramadan. Kalau Ramadan kita bangun sahur dan untuk sembahyang tahajud, keluar pada Ramadan kita bangun sahur dan luar tahajud. Kita bertakbir di hari raya. Allah Subhanahu Wa Taala sebut, ya walidikabbiru ma ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, ya.
hendaklah kamu mengucap Allah Maha Besar di atas apa yang telah diberi kepada kamu, dan hidayah yang telah diberi kepada kamu, agar supaya kamu menjadi orang-orang yang syukur. Sebab itulah kita takbir. Allah memberi kekuatan untuk berpuasa selama sebulan, memberi kekuatan untuk kita terus mendaki bukit ini, mendekati dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga hati kita tu dah menjadi lembut, ya. Dah tengok pada orang susah ni tak payah nak tengok, dengar berita pun tak tahu dah. Online kita akan bagi terus. Ya, kita akan bagi terus kepada peduli, umpamanya Peduli Insan Malaysia yang beri makanan pada orang Suria, dan mana-mana yang kita dengar, kita terus beri, ya, supaya kita menghidupkan sunnah Rasulullah pada bulan puasa. Rasulullah adalah seorang yang maha pemurah, tetapi yang amat pemurah, ya. Tetapi apabila datang Ramadan, dia berlipat ganda kemurahan dia itu, sehingga sedekah yang keluar daripada jari jemari dia umpamanya rihil mursalah, iaitu angin bebas yang lalu. Dia tak kira, ya. Kenapa takut? Kalau kamu dah tak ada rezeki, berarti dah sampai ajal kamu. Selagi kamu ada ajal, selagi itu ada rezeki kamu. Allah telah tulis. Sikit banyak, itu Allah uji kamu. Mungkin banyak ujian lebih berat daripada sikit. Ya, sekarang sikit kita tahu, kita tak makan sekali sehari pun dah cukup. Ya. Nanti Allah akan naik gaji, naik pangkat tahun depan. Lepas Ramadan. Itu Allah uji kamu. Dulu Ramadan sekali sehari pun cukup makan. Yang tu kenapa nak kena sampai 4-5 kali makan? Ini perlu kita hayati Ramadan ini sehingga keluar pada Ramadan. Banyaklah bersyukur dan banyaklah juga kita mengucap puji-pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah yang kita panggil bukit yang terakhir yang perlu kita daki, ya, supaya hati kita sentiasa bergantung, terikat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dengan sempena ini saya juga mengucapkan selamat Hari Raya Aidil Fitri kepada para pendengar sekalian, dan kita sama-sama mohonlah sesama kita doakan. Antara doa yang paling besar, ya, untuk kita, di mana seluruh sejagat muslimin dan muslimat yang hidup daripada dulu sampai sekarang akan berterima kasih kepada kita. Senang, ya. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ya Tuhanku, Engkau ampunilah dosa orang muslimin dan muslimat, ya, yang dah mati dan yang belum. So, cover ke semua. Dengan itu mereka akan berterima kasih kalau sama-sama kita mendoakan sesama kita untuk kebaikan. Wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.